kita akan cari sate lemak dan anis. Sate kepunyaan anak orang Minang, perniagaan orang Minang di Ceras Kuala Lumpur. Warahmatullahi wabarakatuh. Bersama dengan saya, anak orang Minang, dengan perniagaan satenya. Sekejap ya, saya tunjuk sate. Kau dah lama ke berniaga kat sini? Lebih kurang 18 tahun lah. 18 tahun eh? Sejak daripada umur berapa tu? Umur 12. 12 tahun dah berniaga eh? Oi, betul-betul anak Minang ni berniaga ni. Babai-babai sikit orang kampung. Hai orang kampung. Orang kampung. Hai orang kampung Padang. Hai orang Padang ni. Orang Minang. Orang Minang. Yes, orang Minang. Orang Minang kena mengalih eh? Ya. Yeah. Mengalih cari. Nenek tu berniaga. Berniaga. Mengalih cari pitih. Yes. Okey, apa sate yang Liman jual kat sini? Kita boleh kuahkan kentang. Ada sate ayam, sate kambing, sate daging. Oh, sate daging ya. Kenapa tak jual sate Padang ke? Sate Madura ke? Kenapa? Permintaan orang ramai lebih suka sate kacang. So kita buat sate kacang lah. Oh, kiranya mengikut cita rasa tempatan lah. Mengikut cita rasa tempatan. Permintaan orang tempatan lah. Kebanyakan ramai pelanggan saya adalah Cina. Dan Melayu. Melayu pun ramai. Melayu pun ramai. India ada? India ada. Adalah. Kan? Saya orang Mexico tak? Cakap je, cakap Minang. Boleh cakap Minang kan? Boleh, boleh, boleh. Cakap sikit. Kalau orang awak kau suka mengalir sendiri. Macam tu. Oh, macam tu ya? Okey, boleh lah. Boleh. Perniagaan Anis dibuka sehingga pukul berapa, Anis? Sampai pukul 12 malam ya? Ataupun sehingga sampai habislah. Okey. Tak ada apa-apa masalah eh semenjak berniaga ni? Tak ada. Tak ada kan? Semua berjalan dengan lancar eh? Alhamdulillah. Okey, semoga sukses selalu. Bye. Okey, kepada yang nak datang makan sini boleh pergi ke gerai Taman Bukit Saga. Ampang, Selangor, Malaysia. Dekat sini makan sate boleh tengok pemandangan KLCC betul-betul dekat depan gerai ni. Nanti kita akan ambil gambar KLCC di waktu senja. Okey Anis, ya? Macam mana ni berniaga sekarang, okey? Alhamdulillah. Alhamdulillah, okey eh? Okey. Jadi lepas ni berniaga nak beli apa lagi? Dah beli iPhone ya? Jangan main-main. Okey. Kenapa ni? Lepas ni Anis nak beli KLCC. Anis nak beli KLCC dengan perniagaan sate ayam dia. Kita doakan benda ni jadi realiti dan kenyataan ya. Semua kita doa. Orang yang bercita-cita ni besar, bagus. Impian tinggi, usaha pun kuat. Selera pun tinggi eh. Ya, selera pun tinggi. Itu kita kena ada. Jadi Anis sambunglah buat kerja. Kita ambil gambar yang lainnya, okey? Okay. Bye.
Ah, nampak tak? Sate daripada Anis dan Leman yang berniaga di Bukit Saga. Nampak macam biasa kan? Tapi rasa dia, saya boleh jamin, rasa dia luar biasa. Kita rasa dulu kan? Okey, kat sini ada daging, ada sate daging. Okey. Ada sate ayam. Dan sate kambing. Sama je kalau dah terbakar tu, semua rupa dia sama tapi rasa dia lain. Okey, kita try dulu. Kita akan celup dalam kuah sate. Ambil bawang sikit. Tak boleh melekat lah. Tak apa lah, kita makan dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Ambil bawang. Ambil timun. Kalau orang Malaysia panggil, sedap gila. Gila sedap. Lagi-lagi dia punya kuah. Kuah kacang memang mereka suami isteri yang punya punya resepi. Rasa dia tak sama dengan orang lain, okey? Kalau nak tahu rasa dia macam mana, kena datang sendiri dekat Bukit Saga, di tepi pinggiran Ampang, dekat dengan Hulu Langat, dekat dengan Kuala Lumpur, dan kita boleh nampak KLCC jauh dekat sana, dekat je, sambil menikmati sate Leman dan Anis. Okey? Saya makan dulu. Nanti you all datang sini dan komen kat saya macam mana rasa dia. Okey? Okey, bye. Jumpa lagi. Bye. Saya nak makan. Bye. Terima kasih, Pak. Eh? Okay. Wah, tengok muka pada YouTube nanti. Oh, yeah. Aduh.